dia akan menjadi, apabila sesuatu yang kita makan, dia akan menjadi darah dan daging. Dia akan berada di darah kita. Maka hari ini pelbagai penyakit itu wujud kerana darah kita ini bukan darah sunnatullah, bukan darah. Kita makan di suatu kedai, terasa sangat sedapnya. Bukan main lagi, sedap, lazat, enak dan sebagainya. Kadang-kadang sehingga kita menjilat jari. Apakah benar masakan itu betul-betul sedap ataupun ada sesuatu perkara? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini kita bercerita, kita berkongsi pengalaman tentang satu perkara yang diremehkan, yang dientengkan, yang dimudahkan, yaitu pelaris. Pelaris ini, tuan-tuan, kalau kita tengok dari segi bahasa, ialah laris. Laris itu maknanya laju terjual kalau merujuk kepada sesuatu bahan, benda ataupun makanan. Sangat laju, sangat digemari dan pelbagai lagi. Maka kalau kita rujuk dari satu segi, di alam mistik, pelaris ini biasanya digunakan oleh ramai orang untuk melariskan kedai mereka. Kalau kita rujuk kepada kedai makanan, maka situasi hari ini, sama ada percaya ataupun tidak, pelaris ini memang wujud pada hari ini. Cuma kadang-kadang kita berasa ia sesuatu yang benda tidak diendahkan. Tetapi tuan-tuan, berhati-hati. Kerana di sinilah, di punca makanan inilah segala perkara yang terjadi di dalam tubuh badan kita berpunca daripada makanan, apa yang kita makan. Jadi tuan-tuan, pelaris ini kita rujuk daripada perkara-perkara yang biasa hampir 70-80% mereka menggunakan pertolongan alam ghaib, iaitu jin. Maka tuan-tuan, makanan yang sedap, lazat, enak dan sebagainya itu biasanya bila kita hendak ke kedai, kita memilih dua perkara. Satu benda yang sedap dimakan dan yang kedua murah. Tetapi tuan-tuan, ada juga kedai yang begitu mahal tapi ramai orang masuk, kononnya begitu sedap dan sebagainya. Itu adalah satu perkara pelaris yang menggunakan jin, yaitu ludahan jin. Maka tuan-tuan, hari ini kita bercerita tentang satu perkara untuk mengelakkan diri tuan-tuan daripada terjerumus ke benda-benda yang mistik, benda-benda yang berada di alam ghaib, yang mungkin akan merosakkan tubuh badan tuan-tuan. Saya ceritakan sedikit bagaimana pelaris ini dilakukan. Salah satu caranya ialah, hari ini tuan-tuan, ramai wanita-wanita bila period, datang bulan, mereka tidak membasuh darah itu dengan air yang lalu untuk mengalirkannya. Hari ini mereka hanya buangkan sahaja di merata-rata tempat pad ataupun period itu di tong sampah. Maka apa yang berlaku apabila kita buang ke tong sampah, maka lori sampah akan datang. Bila lori sampah akan datang, pad wanita dan benda-benda yang lain ini akan dibuang di tempat sampah. Maka tuan-tuan kena tahu bahawa apabila tiba ke tempat sampah, pad-pad wanita ini akan ada orang yang mengutipnya. Dikutip sehinggalah satu beg sampah yang besar itu, katakan satu beg sampah itu, maka diikat dan seterusnya akan dijual kepada bomoh-bomoh yang melakukan pelaris ini. Apa yang berlaku?
Mereka akan masukkan pek-pek wanita ini ke dalam tong drum dan dimasak sehingga panas berbuih dan sebagainya. Maka darah-darah haid ini tuan-tuan akan dimasak, direbus, berbuih dan sebagainya, maka akan ditapis. Bila sudah masak, dia akan ditapis, maka keluarlah darah-darah haid ini, benda-benda yang kotor ini tuan-tuan, ya, kemudian dimasukkan ke dalam botol mineral. Kalau yang kecil itu, ya, dia dijual dengan harga 5,000. Kalau yang besar itu, botol yang besar itu, botol mineral yang besar itu dijual dengan harga 10,000, 15,000 tuan-tuan. Itu yang berlaku. Maka air ini tuan-tuan akan dimasukkan ke dalam sup, ke dalam air-air untuk memasak makanan ini. Maka disinilah jin-jin akan datang untuk menyukai makanan tersebut. Benda ini berlaku, tetapi masyarakat tidak mengambil tahu pun situasi ini. Maka perkara-perkara seperti ini tuan-tuan, apa yang berlaku adalah apabila darah-darah yang begitu kotor itu dimasukkan ke dalam makanan, maka kita akan makan. Bila kita makan benda itu tuan, adalah sesuatu yang sangat kotor. Bila kita makan, maka ia akan berada di dalam darah kita. Dia akan menjadi, apabila sesuatu yang kita makan, dia akan menjadi darah dan daging. Dia akan berada di darah kita. Maka hari ini pelbagai penyakit itu wujud kerana darah kita ini bukan darah sunnatullah, bukan darah makanan sunnah. Apa yang berlaku ialah mereka, jin dan makhluk halus ini, makhluk di alam ghaib ini akan mudah masuk ke dalam badan kita tuan-tuan. Maka kita akan menghadapi pelbagai penyakit pada hari ini. Kerana di dalam Quran menjelaskan bahawa punca segala penyakit adalah perut. Jadi apa yang kita makan? Kita bukan makan makanan sunnah tuan-tuan. Maknanya mudah untuk kita dipengaruhi oleh makhluk alam ghaib. Tetapi sekiranya kita makan makanan sunnah, insya-Allah akan dijauhkan. Maka tuan-tuan, bila kita makan benda yang kotor itu, apa yang berlaku? Darah yang kotor itu sudah berada di dalam badan kita. Maka kita akan mudah untuk dipengaruhi oleh faktor-faktor mistik ini. Tuan-tuan, saya bercerita ini kerana situasi hari ini kita perlu ambil berat bahawa benda-benda seperti ini masih berlaku. Hari ini orang akan buat apa jua sekalipun untuk melariskan barangan yang mereka jual itu tuan-tuan. Maka tuan-tuan, kita sangat berhati-hati. Semoga kita dilindungi oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Sekiranya apa yang saya beritahu ini sesuatu yang baik untuk tuan-tuan dan puan-puan, sebarkannya untuk pengetahuan diri kita, keluarga, adik-beradik, masyarakat dan seluruhnya umat Islam yang berada di bumi Allah ini. Kita jumpa lagi di episod yang akan datang. Sekian, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.